Hari ini kita berhimpun menyatakan bahawa secara jumlah ahli parlimen, kerajaan Mahyuddin sebagai Perdana Menteri telah jatuh tumbang hari ini. Dan saya dapat maklumat ada dari parti-parti lain yang telah mengemukakan senarai yang minta keluar daripada barisan Perikatan Nasional. Maka dengan 107 yang ada di sini, tanpa mereka kerajaan sudah ditumbangkan. Tapi sebab seperti mana disebut oleh rakan-rakan saya, soalnya pelanggaran hukum. Soalnya ialah menggunakan kuasa membelakangi rakyat, membelakangi undang-undang, membelakangi parlimen dan derhaka kepada Tuanku Yang Dipertuan Agong. Belum pernah berlaku dalam sejarah pelanggaran hukum sedemikian rupa oleh Perdana Menteri dan Kabinetnya, penghinaan kepada institusi raja, dan ini yang menyebabkan kita berhimpun pada hari ini dan kita akan terus ke kita parlimen. Juga mengumumkan ahli parlimen Langkawi ikut serta. Minta Tun. Terima kasih. Ini kali pertama dalam sejarah Malaysia yang mana ahli parlimen tak boleh pergi ke parlimen. Sebab saya lihat begitu ramai polis jaga. Kita bukan kriminal. Tak payahlah pergi-pergi apa. Tak bagi duit itu bolehlah. Jadi saya bersama-sama dengan hati lawan yang lain, saya sokong pemberian, iaitu kita patut ada persilangan pada hari ini untuk bincang berkenaan dengan darurat seperti yang sedia. Jadi inilah kerajaan Muhyiddin Mahyuddin. Tak bagi dicakap dalam parlimen, tak bagi dicakap di luar parlimen apa jadi kepada negara kita. Inilah Perdana Menteri yang sepatutnya kita jadi Perdana Menteri. Masuk pintu belakang. Jadi saya harap rakyat faham kenapa kita membuat pendirian ini. Dalam hari ini, secara tidak langsung, negara sudah tidak ada kerajaan. Apabila kita dapati antara raja dengan menteri tak ada satu pemahaman, maka kita tak boleh perintah negara kita ini. Fikirkanlah, kalau ada usul yang dibuat oleh kerajaan, usul itu mesti dapat lulusan daripada Yang Dipertuan Agong. Kalau tak dapat, dia tak jadi usul. Mengikut binaan yang kita buat dulu, kalau raja tolak, maka Dewan mesti bincang sebab-sebab penolakan. Dan kalau tidak ada perubahan, Dewan boleh hantar balik kepada raja. Kalau raja tak lulus selama 2 bulan, barulah dia jadi undang-undang. Tetapi ini belum pun dikemukakan kepada parlimen, dibawa kepada raja, raja tak bersetuju, buat announcement seolah-olah dia sudah jadi undang-undang. Tak ada sedikit pun ikut aturan peraturan. Pertama, negara kita ini is no longer rule according to the laws, not even according to the rules. Jadi apa jenis kerajaan ini yang merosakkan negara kita? Saya harap rakyat akan sedar, akan tolak orang yang semacam ini daripada berpegang apa-apa jawatan pun. Jauh sekali menjadi Perdana Menteri. Perdana Menteri pintu belakang. Inilah yang
kita dapat nasib malam subuh bagi negara kita. Di waktu rakyat menderita daripada wabak COVID-19, sepatutnya kita tumpu kepada masalah rakyat. Mereka lebih tumpu kepada masalah politik. Nak jadi kerajaan, nak jadi Perdana Menteri. Kalau rakyat mati ribu-ribu pun, itu tak berapa. Yang penting saya jadi Perdana Menteri. Dah 9,000 orang dah mati. Tapi dia seronoklah jadi yang amat berhormat Perdana Menteri. Jadi Perdana Menteri macam ini tak pernah dilihat di Malaysia. Inilah. Kalau patlah dulu, bila orang tegur kerana pemerintahan dia kurang baik, dia letak jawatan. Yang ini orang bagi habung pun muka selambar je. Tak ada lagu rasa malu. Tak tahu malu langsung. Dahlah jadi Perdana Menteri melalui pintu belakang. Bila orang tuju pintu keluar, dia tak keluar. Jadi saya harap negara akan tolak jenis manusia macam ni daripada arena politik. Itu sajalah yang saya sokong. Undo Mahyidin. Undo Mahyidin. MP-MP tolong masuk padang. MP-MP dan semua press.